Wait, I can't answer in. Tak ada damage. What? Oh, aku tembak Grand tak mati. Info. Depan kau Gram, depan kau. Okey, belakang kau Gram. Buat masa. Stay sikit. From belakang Gram. From belakang. Tak ingat aku bodoh sangat. Aku tak boleh tembak orang. Tak ada. Uri ramai je, ramai je. Matlet. Atas. Mampus. Ay, bawah. Akram, dish. Habis orang. Ok, belakang kau ok je. Tak bumbung, Kram. Eh, dalam rumah game, dalam rumah dia dua. Aku kena grenade lah. Weh, ada spider sentry. Tunggu spider sentry. Weh, jadi seorang. Kau petrin alpha ni tak mati ni. Weh, ada pandai sentry je. Titan siapa eh? Laju ni. Stand by for Titanfall. Buruk gila nama. Mati lah.
Tiba-tiba. Dah. Aku baru call. Peace. Tolong aku dah. Mana kau? Tolong aku. Aku nak bantu. Nice. Go there. Ayah kena pijak pula. Aku dah naik atas dia kot. Bad. Susah nak manjat Titan ke? Oi, tak mati Green Alpha ni. Mati tibet-tibet. Cuaca Green Alpha tu tibet aku. Mesti member dia beritahu. Satu geng apa dengan Nine-Nine ni? Mr. Izzah masuk lah. Oi, dah kau ajar Mr. Izzah ni. Datang di belakang. Bagi dia siapa-siapa. Bodoh nak inilah ini. Gimo. Nice. Wait. Boleh pilih ni. Woi, baik tadi. Nah, ya, gelak kau lagi. Pinoy mampul, parah untuk. Libas je. Dia sempat naik kapal terbang. Tunggu lah ni. Tunggu lah.